Hello dan salam sejahtera buat semua. Saya Puteri Aisyah dan kita bertemu lagi dalam episod Lahirnya Sebuah Negara Baharu. Belenggu penjajahan telah memberi kesedaran kepada rakyat tentang betapa pentingnya kemerdekaan tanah air. Bagi mencapai hasrat ini, rakyat dan pemimpin telah sama-sama berganding bahu bagi menuntut kemerdekaan. Tanpa usaha dan kerjasama kedua-dua belah pihak, pasti negara kita tidak akan mencapai kemerdekaan. Untuk menghargai kemerdekaan yang kita kecapi pada hari ini, kita patutlah mengetahui sejarah dan jasa tokoh-tokoh yang telah berjuang bagi memperjuangkan kemerdekaan. Di penghujung episod ini, kamu semua akan mampu menerangkan urutan peristiwa yang berlaku sebelum kemerdekaan negara kita, menyatakan peristiwa penting yang berlaku ketika rundingan kemerdekaan di London, dan akhir sekali, kamu akan mampu menceritakan detik-detik pengisytiharan kemerdekaan negara kita. Sebelum kita membincangkan topik ini secara panjang lebar, mari kita kaji urutan peristiwa yang telah berlaku sebelum tercapainya kemerdekaan negara kita pada 31 Ogos 1957. Semangat kemerdekaan mula timbul dalam kalangan rakyat setelah Jepun menjajah negara kita dari tahun 1942 sehinggalah tahun 1945. Sewaktu zaman pendudukan Jepun, penduduk tanah Melayu hidup dalam keadaan yang sengsara. Bahan makanan dan barang keperluan amat sukar untuk diperolehi. Selain itu, rakyat sering menjadi mangsa kekejaman tentera Jepun. Namun, di sebalik penderitaan tersebut, tersembunyi satu hikmah. Rakyat tempatan mula diberi peluang untuk menjawat jawatan-jawatan penting dalam pentadbiran kerajaan. Peluang ini telah memberi kesedaran kepada rakyat yang mereka mampu untuk memerintah tanah air mereka sendiri. Ini telah menyemarakkan lagi semangat mereka bagi menuntut kemerdekaan. Semangat untuk menuntut kemerdekaan telah dibuktikan dengan kemunculan pemimpin tempatan seperti Ibrahim Haji Yaakob dan Burhanuddin Al-Helmi. Mereka adalah tokoh yang lantang memperjuangkan kemerdekaan negara kita. Mereka juga telah menggerakkan perjuangan untuk mendapatkan kemerdekaan dengan Indonesia. Namun, cita-cita mereka terkubur apabila British kembali menjajah tanah Melayu selepas Jepun menyerah kalah. Selepas kembalinya British ke tanah Melayu, mereka telah cuba memperkenalkan sistem pemerintahan baru yang dikenali sebagai Malayan Union. Cadangan ini telah mendapat bantahan dari seluruh rakyat jelata. Mereka menganggap penubuhan Malayan Union adalah satu bentuk penjajahan yang baru. Antara tokoh yang menentang keras penubuhan Malayan Union adalah Dato' On Jaafar. Beliau telah memimpin orang Melayu untuk membantah pelaksanaan Malayan Union. Hasil kepimpinan beliau, United Malays National Organization atau UMNO, telah ditubuhkan pada tahun 1946 bagi menentang gagasan Malayan Union. Disebabkan tentangan daripada pelbagai pihak, British telah mengambil keputusan untuk menarik balik pelaksanaan Malayan Union. Sebaliknya, sistem pemerintahan ini telah digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1948. Penubuhan Persekutuan Tanah Melayu telah mendapat tentangan daripada Parti Komunis Malaya. Mereka telah melakukan pelbagai keganasan seperti membunuh, memusnahkan lombong biji timah dan ladang getah sebagai tanda penentangan mereka. Ancaman ini telah mengganggu keamanan negara pada ketika itu. Disebabkan situasi yang semakin meruncing, pihak kerajaan telah mengambil keputusan untuk mengisytiharkan darurat di seluruh negara pada tahun 1948. Pada tahun 1955, rundingan baling telah diadakan bagi mencari jalan pendamaian antara pihak kerajaan dan komunis. Malangnya, rundingan tersebut gagal mencapai kata sepakat. Ini telah menyebabkan pihak komunis kembali melancarkan serangan gerila mereka. Setelah pelbagai usaha dijalankan bagi membasmi ancaman komunis, darurat akhirnya telah ditamatkan pada tahun 1960. Namun, ini tidak bermakna negara kita telah bebas daripada ancaman komunis. Kegiatan membasmi saki baki komunis masih dijalankan dengan giatnya sehingga komunis menyerah kalah pada tahun 1989.
bagi memperjuangkan hak-hak rakyat dan menuntut kemerdekaan negara, banyak parti yang telah ditubuhkan sebelum kemerdekaan negara kita. Antaranya adalah United Malays National Organization, UMNO, Malaysian Chinese Association, MCA, Malaysian Indian Congress, MIC dan Independence of Malaya Party, IMP. Pada tahun 1953, Parti Perikatan telah ditubuhkan. Ia telah dianggotai oleh UMNO, MCA dan MIC. Tujuan mereka bergabung adalah bagi memupuk kerjasama kaum ke arah mencapai kemerdekaan. Bagi mengorak langkah ke arah kemerdekaan, semua parti-parti wujud ketika itu telah menuntut untuk mengadakan pilihan raya. Pada tahun 1955, pilihan raya yang pertama di negara telah pun dijalankan. Dalam pilihan raya tersebut, Parti Perikatan telah mendapat sokongan besar daripada rakyat. Sebagai penghormatan, Tunku Abdul Rahman yang juga ketua Parti Perikatan telah dilantik menjadi ketua menteri. Selepas mencapai kemenangan dalam pilihan raya ini, Parti Perikatan yang dipimpin oleh Tunku Abdul Rahman telah berunding dengan British bagi mendapatkan kemerdekaan negara kita. Pada tahun 1956, rombongan kemerdekaan yang telah diwakili oleh Wakil Raja-Raja Melayu dan Wakil Parti Perikatan telah berlepas ke London bagi mengadakan rundingan dengan British mengenai kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Rundingan mereka telah membawa hasil apabila pihak British telah bersetuju untuk menandatangani perjanjian kemerdekaan di London. Setelah termeterainya perjanjian kemerdekaan di London, Tunku Abdul Rahman telah kembali ke Tanah Melayu bagi mengisytiharkan kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957. Dalam pilihan raya pertama pada tahun 1955, Parti Perikatan telah menjanjikan kemerdekaan negara kita sekiranya mereka memperoleh kemenangan. Disebabkan hal ini, mereka telah mendapat sokongan besar rakyat yang ingin melihat kemerdekaan bagi negara kita. Setelah memenangi pilihan raya tersebut, Parti Perikatan telah mengambil langkah untuk mempercepatkan proses kemerdekaan negara kita. Ini bagi memenuhi janji mereka kepada rakyat. Bagi mencapai hasrat ini, rombongan kemerdekaan telah ke London untuk berunding dengan pihak British bagi mendapatkan kemerdekaan. Ahli rombongan ini terdiri daripada Wakil Raja-Raja Melayu dan Wakil Parti Perikatan. Wakil Raja-Raja Melayu adalah Dato' Haji Abdul Wahab bin Haji Aziz, Dato' Panglima Bukit Gantang, Encik Abdul Aziz Majid, Dato' Muhammad Seth dan Dato' Nik Ahmad Kamil. Wakil Parti Perikatan terdiri daripada Tunku Abdul Rahman, Dr. Ismail Abdul Rahman, Colonel H.S. Lee, Dato' Abdul Razak Hussein dan Encik Bahaman Samsudin. Manakala Wakil British pula diketuai oleh Lord Allen Lennox Boyd. Rundingan tersebut telah berlangsung di Lancaster House, London pada 18 Januari 1956 hingga 8 Februari 1956. Terdapat banyak isu-isu penting yang telah dibincangkan. Antara isu utama yang dibincangkan adalah isu kepentingan British di Persekutuan Tanah Melayu pada ketika itu. British sememangnya berhasrat untuk memberikan kemerdekaan kepada Persekutuan Tanah Melayu. Namun, mereka risau kepentingan mereka akan terancam sekiranya negara kita mencapai kemerdekaan. Ini kerana banyak pelabur-pelabur British yang melabur di dalam pelbagai sektor ekonomi di negara kita. Jika sesuatu yang buruk berlaku, mereka pasti akan mengalami kerugian yang banyak. Hal ini menyebabkan rundingan memakan masa yang agak lama. Rundingan ini akhirnya telah mencapai kata sepakat pada 8 Februari 1956. Kedua-dua belah pihak telah bersetuju untuk menandatangani Perjanjian London.
Antara isi perjanjian tersebut adalah tarikh kemerdekaan telah ditetapkan pada 31 Ogos 1957. Sebuah Suruhanjaya bebas akan dilantik untuk menggubal perlembagaan merdeka. Parti Perikatan berjanji tidak akan ambil alih perniagaan atau kepentingan British di Tanah Melayu. Perjanjian pertahanan dengan British akan ditandatangani bagi menjaga keselamatan dan kepentingan ekonomi British di Tanah Melayu. Konsep Raja Berperlembagaan akan terus dikekalkan dan pembahagian kuasa antara kerajaan pusat dengan kerajaan negeri akan diteruskan. Sekarang, mari kita uji kefahaman kamu. Dengan menggunakan lembaran kerja yang telah disediakan, cuba kamu lengkapkan peta minda dengan maklumat rundingan kemerdekaan di London. Rombongan kemerdekaan yang telah berlepas ke London telah berjaya mencapai objektif mereka. Setelah bertungkus lumus, berunding dan berbincang dengan British, usaha mereka telah membuahkan hasil. Setelah tamatnya rundingan kemerdekaan di London, rombongan Tunku Abdul Rahman tiba di Melaka pada 20 Februari 1956. Setibanya mereka di sana, rombongan ini telah bergerak ke Padang Bandar Hilir Melaka bagi mengumumkan tarikh kemerdekaan negara kita. Ribuan rakyat telah mula membanjiri padang tersebut. Mereka kelihatan sangat gembira dan tidak sabar lagi untuk mengetahui tarikh kemerdekaan negara kita. Setibanya di sana, Tunku Abdul Rahman telah naik ke pentas bagi membaca watikah pengisytiharan tarikh kemerdekaan. Beliau telah mengumumkan tanggal 31 Ogos 1957 sebagai tarikh kemerdekaan negara kita. Watikah pengisytiharan ini telah ditandatangani oleh semua ahli rombongan yang hadir. Sebelum berarak keluar, Tunku Abdul Rahman telah melakukan laungan merdeka. Laungan tersebut telah disambut dengan bersemangat oleh orang ramai yang hadir. Hari tersebut merupakan hari yang bermakna buat mereka semua. Pada malam 30 Ogos 1957, orang ramai telah berkumpul di hadapan Padang Kelab Selangor Kuala Lumpur. Mereka semua tidak sabar untuk menantikan detik 12:30 malam yang akan menjadi titik permulaan kemerdekaan di negara kita. Tepat pada jam 12:30 malam, bendera Union Jack yang telah sekian lama berkibar di negara kita akhirnya diturunkan. Bendera Persekutuan Tanah Melayu kemudiannya dinaikkan bagi menggantikan bendera British tersebut. Peristiwa ini telah disaksikan oleh ribuan rakyat. Semuanya bersorak kegembiraan sebaik saja bendera Union Jack mencecah bumi. Mereka juga melaungkan merdeka bagi meraihkan kelahiran negara kita yang bebas merdeka. Pada malam itu, ribuan rakyat terus berkumpul bagi menyaksikan bendera Persekutuan Tanah Melayu berdiri megah buat pertama kalinya. 31 Ogos 1957 adalah hari yang paling bersejarah bagi setiap rakyat Malaysia. Hari tersebut merupakan hari pengisytiharan kemerdekaan bagi Persekutuan Tanah Melayu. Majlis ini telah dilaksanakan dengan penuh gilang gemilang di Stadium Merdeka, Kuala Lumpur. Pada hari tersebut, ribuan rakyat dari seluruh pelosok negara telah membanjiri stadium tersebut. Di pentas khas, Raja-Raja Melayu yang segak duduk bersemayam bagi menyaksikan pemasyuran bersama rakyat jelata. Pendek kata, semua rakyat dari pelbagai golongan dan bangsa telah berkumpul bersama-sama untuk menyambut hari yang bersejarah ini. Majlis dimulakan dengan ucapan daripada Duke of Wellington, Wakil Ratu Elizabeth. Beliau kemudiannya telah menyerahkan dokumen pengisytiharan kemerdekaan kepada Yang di-Pertuan Agong, Tuanku Abdul Rahman Ibni Almarhum Tuanku Muhammad. Untuk pengetahuan kamu, baginda adalah Yang di-Pertuan Agong Malaysia yang pertama. Setelah tamatnya upacara tersebut, Tunku Abdul Rahman telah membaca pengisytiharan kemerdekaan itu dengan penuh bersemangat. Beliau kemudiannya telah melaungkan seruan merdeka sebanyak 7 kali bagi menunjukkan yang negara kita sudah merdeka. Laungan ini telah disambut dengan bersemangat oleh para hadirin yang hadir.
Begitulah sedikit sebanyak sejarah detik-detik kemerdekaan negara kita. Kemerdekaan ini merupakan hasil usaha daripada generasi terdahulu yang tidak pernah berputus asa bagi mendapatkan kemerdekaan bagi negara kita. Oleh itu, kita haruslah sentiasa menghargai jasa mereka dengan mempertahankan kemerdekaan yang telah kita nikmati pada hari ini. Kemerdekaan yang kita capai hari ini bukanlah datang dengan mudah. Ia adalah hasil usaha tokoh-tokoh yang telah berjuang tanpa penat dan lelah bagi memperjuangkan kemerdekaan negara kita. Usaha sama antara pelbagai kaum pada ketika itu turut menjadi punca kejayaan negara kita dalam mencapai kemerdekaan. Tanpa pemufakatan dan sikap kerjasama yang telah ditunjukkan, pasti negara kita tidak akan dapat mencapai kemerdekaan. Saya harap kamu semua telah pelajari banyak perkara pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi.